Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali bersama Nisa untuk Mingguan Amaz. Mari kita lihat apakah perkara menarik yang berlaku dalam dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran peranti Samsung Galaxy S7 dan S7 Edge yang membawakan penambahbaikan berbanding Galaxy S6 seperti sokongan microSD dan kalis air. Dari segi spesifikasi, ia hadir dengan dua varian chip pemprosesan iaitu Snapdragon 820 dan Exynos 8890, memori 4GB RAM, kamera 12MP dengan aperture f1.7 dan bakal hadir ke Malaysia seawal 18 Mac kelak. Bersama-sama dengannya, pihak Samsung turut memperkenalkan aksesori khas seperti Samsung Gear 360 dan dua aksesori lens cover iaitu wide angle lens dan telephoto lens untuk peranti ini. Selain Galaxy S7, sebuah peranti yang menjadi sebutan ramai ialah LG G5 yang mana membawakan rekaan modular untuk penukaran aksesori di bawah peranti. Ia membolehkan pengguna menukar modul seperti penambahan sokongan audio, kuasa bateri dan penambahan sokongan kawalan kamera tambahan. Selain aksesori berasaskan modul, mereka juga turut membawa aksesori seperti LG 360 VR, LG 360 Cam dan LG Rolling Board untuk dipadankan bersama-sama peranti ini. Bercakap mengenai spesifikasi, LG G5 hadir dengan skrin 5.3 inci Quad HD, chip Snapdragon 820, memori 4GB RAM, kamera berkembar 16MP dan 8MP untuk rakaman lebar dan sokongan Quick Charge 3.0 untuk pengecasan pantas. Pihak Xiaomi turut tidak ketinggalan dalam memperkenalkan flagship mereka minggu ini iaitu Xiaomi Mi 5. Peranti yang membawakan rekaan berasaskan Mi Note ini membawakan skrin bersaiz 5.15 inci, chip Snapdragon 820, pilihan memori 3 dan 4GB RAM, kamera 16MP, butang fizikal hadapan dengan pengimbas cap jari, Quick Charge 3.0 dan sistem operasi MIUI 7 berasaskan Android Marshmallow. Menariknya, ia ditawarkan dalam dua versi iaitu versi asas dengan pilihan memori 32 dan 64GB, manakala versi Pro pula menawarkan storan 128GB bersama rekaan seramik pada bahagian belakang. Selain Mi 5, Xiaomi turut sama dilihat telah melancarkan Mi 4S yang membawakan rekaan berasaskan logam dengan chip Snapdragon 808 dan sokongan pengimbas cap jari. Pihak Sony pula telah memperkenalkan siri Xperia terbaru mereka menerusi Xperia X, Xperia X Performance dan Xperia XA. Siri X terbaru ini menampilkan rekaan peranti berasaskan logam dan ia diposisikan sedikit atas berbanding peranti kelas pertengahan. Dari segi spesifikasi, Xperia X Performance didatangkan dengan skrin 5 inci 1080p, chip Snapdragon 820, memori 3GB RAM, kamera 23MP, sokongan pengimbas cap jari serta microSD. Xperia X pula membawakan spesifikasi yang hampir serupa seperti X Performance melainkan hadir dengan chip Snapdragon 650 dan tiada sokongan kalis air. Akhir sekali ialah Xperia XA yang mana dijana dengan chip MediaTek Helio X10, memori 2GB RAM dan kamera 13MP. Bersama-sama dengan pelancaran peranti siri X ini, Sony turut memperkenalkan 4 peranti konsep iaitu Xperia I, Ear, Agent dan Projector. Pihak HTC minggu ini akhirnya telah mengumumkan HTC One X9 untuk pasaran global yang mana hanya diumumkan untuk pasaran China pada penghujung tahun sebelum ini. Di samping itu, mereka telah mengumumkan Desire 825, 630 dan 530 iaitu 3 buah peranti kelas permulaan yang hadir dengan sistem audio boom sound bersama sistem operasi Android 6.0 Marshmallow. Untuk peranti kegunaan perusahaan, HP telah memperkenalkan HP Elite X3 iaitu telefon Windows 10 Mobile yang mampu mengubah menjadi desktop melalui sokongan kontinu. Huawei pula telah mempertaruhkan Huawei MateBook iaitu tablet Windows 10 yang menjadi pesaing kepada iPad Pro dan Surface Pro. Menariknya, tablet senipis 6.9mm ini hadir dengan papan kekunci dengan kickstand yang boleh dilaraskan bersama sokongan stylus dengan lampu laser. Pihak Lenovo dilihat telah hadir dengan peranti Vibe K5 dan Vibe K5 Plus iaitu peranti 5 inci yang membawakan spesifikasi pertengahan dengan chip Snapdragon dan penataan audio Dolby Atmos. Bercakap mengenai Lenovo, peranti berspesifikasi tinggi daripada mereka selepas ini akan menggunakan jenama Moto, manakala jenama Vibe ditujukan untuk peranti kelas pertengahan. Pihak Alcatel minggu ini telah memperkenalkan jenama dan logo baru yang mana hanya menggunakan jenama Alcatel sahaja berbanding Alcatel One Touch sebelum ini.
Antara peranti terawal yang menggunakan jenama baru ini ialah Idol 4 dan Idol 4S yang menyertakan butang fizikal boom key untuk kawalan akses pantas seperti kamera, audio, kawalan tambahan dalam permainan. Selain telefon pintar, pihak Alcatel turut memperkenalkan komputer dua dalam satu mereka yang menggunakan Windows 10 menerusi Alcatel Plus 10. Acer pula telah memperkenalkan telefon pintar terbaru mereka iaitu Acer Jade 2 yang membawakan peranti berspesifikasi tinggi, sementara Acer Zest disasarkan untuk pasaran mampu milik. Menariknya, kedua-dua peranti ini hadir dengan sokongan Game Zone yang mampu mengelak gangguan notifikasi, mengoptimasikan peranti dan hadir dengan sokongan rakaman ketika memainkan permainan. Pihak ZTE telah melancarkan Blade V7 dan Blade V7 Lite yang merupakan peranti kelas pertengahan Android 6.0 Marshmallow dengan binaan berasaskan logam. Selain daripada itu, ZTE juga telah memperkenalkan S Pro Plus iaitu tablet 8.4 inci berasaskan Android yang mana mampu menjadi sebuah projektor. Minggu ini turut diperlihatkan beberapa teknologi baru antaranya Oppo yang memperlihatkan kemampuan mengecas penuh sebuah peranti dalam masa 15 minit menerusi pengecasan pantas Supervoo. Mereka juga telah memperlihatkan teknologi penstabilan pada sensor berbanding pada lensa kamera sebelum ini yang mana mampu menstabilkan imej dengan lebih komprehensif. Selain Oppo, MediaTek dilihat telah memperkenalkan pemproses MediaTek Helio P20 yang mana membawa pemproses kelas pertengahan dengan fungsi penjimatan tenaga. Berita baik bagi pengguna Android, pihak Adobe telah memperkenalkan kemaskini aplikasi Adobe Lightroom yang kini menawarkan sokongan rakaman gambar RAW pada peranti Android. Namun berita kurang baik bagi pembangun aplikasi Windows Phone. Pihak Microsoft telah membatalkan projek Astoria sekaligus kebolehan mengubah aplikasi Android ke Windows tidak dapat dilaksanakan selepas ini. Di Malaysia, pihak Maxis telah hadir dengan Maxis One World iaitu pelan perayawan yang mampu menyekat caj tidak munasabah ketika di luar negara dengan kadar bayaran maksimum RM38 sehari. Selain itu, laman The Malaysian Insider telah disekat pada ulang tahun mereka yang ke-8 oleh SKMM berkaitan isu-isu keselamatan negara. Halangan yang dibuat pada peringkat DNS ini walau bagaimanapun boleh diakses pada pautan themalaysianoutsider.com melalui penyedia perkhidmatan internet utama negara. Sebelum menutup tirai mingguan Amaz minggu ini, bagi anda yang meminati permainan Sword Art Online, pihak IBM telah bekerjasama dengan Bandai Namco serta Aniplex dalam membawakan permainan berbentuk realiti maya untuknya. Selain itu, pihak Facebook pula telah memperkenalkan nafas baru butang like yang kini tampil bersama emoji perasaan secara global selepas diuji pada beberapa negara sebelum ini. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa teruskan bersama kami di amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik serta langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!